mengucap dua kalimah syahadah, semayang lima waktu, acuh ayat isi kandungnya syahadah, mengucap tak tahu. Kau ni 90% ni lah ni tak tahu ni. Saya kena beringat-ingat. 90% orang tak tahu. Demo nak tahu 90%, tidak 90% orang tak reti bab mengucap ni, tengok majlis ilmu. Tengok majlis ilmu. Hak orang ngaji, tak kira sini kau mana kau, aku tengok hak orang ngaji berapa peratus daripada kapasiti masyarakat hak ada. Tu eh, tu eh. Bagong ni dia tak leh ilmu kan, tak ngaji al-ilmu bita'alumi ilmu dengan belajar. Tak belajar kau mana-mana ilmu tak hari. Dia kena belajar. Ah, tak apa kawan boleh laduni. Laduni mari duano dah mu tak ngaji.